Ada kelas Azia? Ha? Ada masuk kelas Azia? Tak ada. Tak ada. Ha? Tak ada. Kawan-kawan ada tu kelas Azia? Ada. Ha, recommend lah. Bolehlah bagi. Ada Azia tu daripada Brickfield. Nampak yang ada meter view yang tiga tiga di medik. Ada video dalam Facebook. Okay, macam tu lah. Buat sikit excited. Apa ni? Nak turun lagi? Haa, buat sikit excited. Baik, boleh bagi less, tolong. Okay, puati tak puati? Ada beza tak dengan original? Dia ada berat sikit lah. Yang mana? Yang mula-mula tu berat. Haa, yang ni pick up the response betul? Haa. Cepat. Round the pot, ambil nombor 3.